Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Jadi tanya untuk yang hadir awal hari ini. Uh, orang pertama tadi Tamil mati, tak ambil mati. Antara yang awal. Yang mana ada uh, Muka warni tak silap saya lah. Kata Syem Kumar tadi yang first. Okay. Okay. Jadi untuk kelas hari ni sebelum tu yang muslim kita mulakan dengan Ummul Kitab Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Okey jadi untuk hari ni kita sambung Uh, sesi pembelajaran PDPR 8.2 eh tindakan raja melayu dalam menangani cabaran barat. Okey jadi semalam kita dah buat latihan untuk 8.1 eh uh, sengaja saya ubah sebelum ni yang pukul kelas pukul 12 tu biasanya kelas pembelajaran. Ah uh, tapi saya tukar kepada kelas untuk latihan ataupun tutorial. Sebabnya waktu tengah hari kan, dia macam ngantuk sikit. Tapi bila buat pagi ni, susah pula orang nak masuk. Ha. Hmm. Jadi tak takpelah kita teruskan je. Jadi tahniah lah yang mana yang masuk awal tu. Pagi-pagi dah bersedia kan. Okay. So tindakan Raja Melayu dalam menangani cabaran barat. Saya buka buku kejap. Yang ada buku teks boleh buka. 8.2 eh, 8.2 point berapa eh? Lapan point dua, tak Siapa pada buku teks. Empat, oh dua ratus empat, ah dua kosong empat, yang serabap dua kosong empat, jadi. Uh, apakah tindakan Raja Melayu untuk menangani cabaran daripada pihak barat. Okey. Jadi ada beberapa strategi. Yang ini saya dah dah join. Oh, saya dah masuk sikit kan. Yang ini dah ni kan. Tuntutan Raja Melayu melalui Duba dah kan? Okay, ni dah. Kuala Lumpur. Dah tapi tak ingat atau tidak. Kemudian di Pekan Pahang. Kelang Selangor. Seri menanti Negeri Sembilan. Kemudian diplomasi menangani tekanan British ini di diplomasi Sultan Abu Bakar. Kemudian Sultan Zainal Abidin Ibu Terengganu. Keengganan pemerintah negeri Melayu Utara menerima penasihat British. Yang ini belum eh? Are you sure? Belum eh? Confirm eh? Hari tu tak cukup masa kan? Okey. Jadi saya sambung sini. Keengganan pemerintah negeri-negeri Negeri Melayu Utara untuk menerima penasihat British. Okey, jadi yang pertama uh, penasihat british di perlis penasihat british okey penasihat british di perlis pada 15 Julai 1909 okey penasihat british yang dilantik di perlis bernama apa kan nama dia ni Siapa penasihat British yang dilantik di Perlis? Meadow Frost. Okay. Meadow Frost. Kemudian pada tahun 1909, walaupun naungan siam dipindah kepada British, namun British dan Perlis tidak terikat dengan sebarang perjanjian rasmi. Okay. Antara British dan juga Perlis tak ada apa-apa per perjanjian. Kemudian pada 28 April 1930 Perlis menjadikan negeri Melayu terakhir menerima naungan British British secara rasmi melalui perjanjian Perlis British yang telah ditandatangani 28 April 1930. Ha, maka Perlis secara rasminya menerima naungan British yang merupakan negeri Melayu yang terakhir yang menerima naungan British. Okay. Dan perjanjian tersebut meningkatkan kawalan penasihat British terhadap pentadbiran negeri melalui majlis mesyuarat negeri Perlis. Okay. Jadi uh, naib presiden Majlis Mesyuarat Negeri Perlis pada tahun 1930. Okey yang ada dalam gambar raja tu. Said Hamzah Jamalulail Okey ini adalah naib presiden Majlis Mesyuarat Negeri Perlis 1930. Okey itu penasihat British di Perlis. Kemudian penasihat British di Kedah. Pada 15 Julai 1909, okay, British menghantar W.G. Maxwell untuk menjadi penasihat British di Kedah. Okay, W.G. Maxwell, jadi Medo Frost. Medo Frost uh, di Perlis, kemudian di Kedah W.G. Maxwell. Okay, keengganan menerima kehadiran W.G. Maxwell telah menimbulkan pergeseran dengan Majlis Mesyuarat Negeri Kedah yang telah diketuai oleh Tunku Mahmud. Okay. Mesyuarat, Majlis Mesyuarat Negeri Kedah diketuai oleh Tunku Mahmud. Konfliknya berpunca daripada tindakan W.G. Maxwell yang menganggap yang dianggap melampaui dalam mencampuri urusan pentadbiran negeri. Okey, antaranya W.G Maxwell telah menuntut surat rasmi. Menuntut bahawa surat rasmi mesti melalui Resident General yang ditulis dalam bahasa Inggeris. Okey, itu tuntutan W.G Maxwell yang dianggap melampaui oleh Tunku Mahmud. Okey, menuntut surat rasmi mesti melalui Resident General iaitu British dan ditulis dalam bahasa Inggeris. Ini ditentang oleh Majlis Mesyuarat Negeri Kedah iaitu tuntutan yang pertama ataupun uh, campur tangan yang pertama oleh W.G. Maxwell menuntut surat rasmi melalui Resident General dan ditulis dalam bahasa Inggeris. Yang kedua, tindakan W.G. Maxwell mengenepikan nama Kedah dalam surat rasmi Okay, dalam surat resmi, tak ada. diletak nama Kedah. Okay, kemudian yang ketiga, okay, yang menimbulkan konflik ataupun pergeseran, ialah mengibarkan bendera Union Jack di kediamannya, yang dianggap sebagai tidak wajar dan mencabar identiti negeri. Okay, itu tiga tindakan oleh WG Maxwell yang menyebabkan berlaku pergeseran dengan Majlis Mesyuarat Negeri Kedah pada masa itu yang diketuai oleh Tunku Mahmud. Tunku Mahmud tu ada dalam gambar raja yang kat bawah tu. Tunku Mahmud yang merupakan Presiden Majlis Mesyuarat Negeri Kedah 1907 sehingga 1913. Okay, yang Perancis British ni 15 Julai 1909. Okay, pada 1 November 1923, konflik tersebut membawa kepada pemeteraian Perjanjian Kedah British. Ia okay, telah termeterainya Perjanjian Kedah British pada 1 November 1923. Walaupun Kedah diletakkan sebagai naungan British, namun Kedah berjaya mengekalkan identitinya sebagai negeri Melayu. Ya okay, masih berjaya mengekalkan identiti sebagai negeri Melayu. Okay, hal ini ditunjukkan apabila penggunaan bahasa Melayu dalam pentadbiran dan perundangan. Okay, digunakan bahasa Melayu dalam urusan pentadbiran dan perundangan. Kemudian yang kedua, penggunaan kalender hijrah. Yang ketiga, menjadikan hari Jumaat sebagai cuti umum. Dan yang keempat, keutamaan dalam melantik pegawai Melayu untuk berada dalam pentadbiran. Okey. jadi negeri Kedah ni masih lagi mengekalkan identiti negeri Melayulah disebabkan a uh, empat ciri ni. Okey. Uh, yang boleh dilihat daripada empat ciri. Uh, bahasa Melayu dalam pentadbiran perundangan, penggunaan kalendar Hijrah, cuti umum hari Jumaat, uh, keutamaan melantik pegawai Melayu dalam pentadbiran. Okey, yang seterusnya ini di Kedah eh, di Kedah. Seterusnya di Kelantan. Okey, penasihat British di Kelantan. Okey, jadi ulang semula tadi Meadow Frost. Meadow Frost di Perlis, kemudian di Kedah WG Maxwell. Kemudian sekarang di Kelantan, pemerintah Kelantan iaitu Sultan Muhammad IV. Sultan Muhammad IV yang ada di gambar rajah sebelah kiri dia enggan menerima perjanjian Bangkok. British telah berunding dengan baginda untuk mewujudkan satu perjanjian yang lain. Ia disebabkan perjanjian Bangkok tidak diterima oleh Sultan Kelantan pada masa itu. Okay, akhirnya pada tahun 1910 berlakunya perundingan di antara Sultan Kelantan dengan British, di mana uh, perjanjian ditandatangani antara British dengan Kelantan. Okey. so hasil daripada perjanjian tersebut, uh, J.S. Mason Dijadikan penasihat British di Kelantan, okay? Dihantar ke Kelantan menjadi penasihat British. Kemudian yang kedua Sultan Kelantan perlulah mengikut, menurut dan melaksanakan nasihat penasihat British dalam semua perkara kecuali agama Islam dan adat Melayu. Dan yang ketiga Sultan Kelantan tidak dibenarkan membuat hubungan dengan kuasa luar tanpa melalui penasihat British. Ini antara yang terkandung dalam perjanjian antara British dengan Kelantan. Ini perjanjian yang selepas perjanjian Bangkok lah. Itu di Kelantan. So wakil Britishnya penasihat Britishnya bernama J.S. Mason di Kelantan. Yang seterusnya penasihat British di Terengganu. Okay. Kedatangan penasihat British enggan diterima oleh Sultan Zainal Abidin pada tahun 1910. Sultan Zainal Abidin enggan menerima nasihat British. Apa yang diterima baginda ialah menerima pelantikan wakil British yang tidak mempunyai kuasa dalam pentadbiran negeri. Kemudian pada 24 Mei 1911 berlakunya perjanjian Terengganu British. Okey, perjanjian Terengganu British Kuasaan British dalam pentadbiran Terengganu berlaku selepas kemangkatan Sultan Zainal Abidin III. Okay. Kemudian diganti oleh Sultan Muhammad II yang menaiki tahta dan baginda didesak untuk menanda tangani perjanjian tersebut. Perjanjian Terengganu British sebab tadi Sultan Zainal Abidin III dia tak nak terima penasihat British. Kalau wakil British baru dia terima. Wakil British ni dia tak ada kuasa dalam pentadbiran. Okay, setelah mangkat Sultan Zainal Abidin III diganti Sultan Muhammad II, Sultan Muhammad II telah didesak untuk menandatangani perjanjian antara Terengganu dengan British. Okay, ini berlaku pada 24 Mei 1919. Jadi status wakil British telah ditukarkan menjadi penasihat British melalui perjanjian tersebut. Jadi asalnya wakil British. Kemudian menjadi penasihat British. Maka apabila adanya penasihat British, British mula campur tangan dalam segala hal ehwal pentadbiran negeri kecuali agama Islam dan adat Melayu. Jadi penasihat British yang pertama di Terengganu bernama J.L. Humphreys. J.L. Humphreys. Tadi J.S. Mason, Kelantan. Di Terengganu, J.L. Humphreys. Okay, menjadi penasihat British yang pertama di Terengganu. Namun, Sultan Muhammad II lebih banyak berunding dengan pembesar negeri berbanding dengan merujuk kepada penasihat British. Maka tindakan tersebut telah menimbulkan kemarahan British dan dianggap sebagai penghalang dasar British di Terengganu. Kemudian pada tahun 1920, baginda telah turun tahta. Telah diturunkan tahta, diganti dengan Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah. Okey. Ha, ni Sultan Terengganu dia, dia berani sikitlah. Okay. Eh, mula-mula Sultan Zainal Abidin III. Ini Sultan Muhammad II. Walaupun adanya penasihat British, tapi baginda lebih suka ataupun lebih banyak berunding dengan pembesar negeri sehingga menimbulkan kemarahan British. Okey, itu di Terengganu. Jadi ulang balik di Perlis, ya, penasihat British Meadow Frost kemudian di Kedah W G Maxwell di Kelantan J S Mason dan di Terengganu J L Humphreys okay dan kesemua ini, penasihat penasihat British ni uh, dilantik setelah wujudnya perjanjian di antara negeri tersebut dengan British. Okey, jadi kemudian yang keempat, menggubal undang-undang tubuh. Okey, ini uh, strategi ataupun tindakan Raja Melayu yang keempat untuk menangani cabaran barat. Dia okay, menggubal undang-undang tubuh. Okey, antaranya undang-undang tubuh Kerajaan Johor, undang-undang bagi diri Kerajaan Terengganu, Uh, itu saja dua. Okay. Johor dan juga Terengganu. Okay. Jadi undang-undang tubuh kerajaan Johor ini berlaku, dibuat, dimasyhurkan pada 14 April 19, 1895. Okay. Yang dijadikan sebagai perlembagaan negeri oleh Sultan Abu Bakar. Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor. Perlembagaan Negeri Johor oleh Sultan Abu Bakar. Ya, Johor menjadi negeri Melayu pertama yang mengamalkan sistem raja berperlembagaan dan mempunyai unsur demokratik dengan pengenalan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor ini mengamalkan sistem raja berperlembagaan mempunyai unsur demokratik okey dua poin penting kat sini ha, mengamalkan sistem raja berperlembagaan mempunyai unsur demokratik okey dua poin eh ha, negeri Melayu pertama ha, itu dia gambar raja undang-undang tubuh kerajaan Johor jadi apa yang ada dalam undang-undang tubuh kerajaan Johor menyentuh tentang hak raja dan kerabatnya kerajaan jemaah menteri dan mesyuarat kerajaan Okey dia punya detail dalam buku teks ini ada dalam buku teks Ada tak dalam buku teks? Ada tak kandungan dia? Ah, boleh bacakan. Kandungan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor. Dah eh? Itu je? Macam pembaca berita. Okey. Ha, muka surat berapa tu, Kaisara? 208. Okey. Ha, boleh tengok muka surat 208. Antara kandungan yang ada dalam undang-undang tubuh kerajaan Johor. Okey, terima kasih Kaisara. Ha, jadi ada 64 fasal semua sekali. Okey. Yang tak ada buku teks. Ah, ha, tu dia. Ada 64 fasal. Ini antara poin-poin penting yang dibacakan oleh Kaisara tadi ya. Eh? Okay, jadi apakah kepentingan undang-undang tubuh kerajaan Johor? Okay, ada tiga kepentingan menjadi asas yang kukuh untuk Johor. Yang pertama mengimbangi kuasa British. Okay, Memimbangi kuasa British. Kemudian mempertahankan identiti negeri. Ibu bapa saya, saya, sah tu pakai pakai mouse. Kemudian membentuk kerajaan kerajaan membentuk kerajaan demokrasi. Okey dan menggantikan pemerintahan bercorak mutlak. Okey. So itu kepentingannya undang-undang tubuh kerajaan Johor. Okey kat bawah ni ada glossary. Glossary undang-undang tubuh kerajaan negeri bermaksud dokumen perjanjian bertulis tentang pembentukan secara rasmi dasar pemerintahan sesebuah kerajaan Melayu. Okay. Jadi itu berkaitan dengan undang-undang tubuh kerajaan Johor. Okey, kemudian kita sambung. Kandungan undang-undang tubuh. Waduh, nah. Ha. Okay, ha, ini kandungannya, ni yang dibacakan Kaisara tadi. Kemudian kepentingan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor. Okay, yang seterusnya ialah Undang-Undang Bagi Diri Kerajaan Terengganu. Ha, nama dia Undang-Undang Bagi Diri Kerajaan Terengganu. Tadi Tubuh, Tubuh Kerajaan Johor ini bagi diri kerajaan Terengganu yang juga dikenali sebagai Itqon al-Muluk bi ta'dil al-Suluk. Ha, Itqon al-Muluk bi ta'dil al-Suluk. Yang telah digubal pada 2 November 1911. Okey, semasa pemerintahan Sultan Zainal Abidin III. Okay, antara kandungannya termasuklah soal kuasa sultan, tugas pembesar dan juga kesetiaan rakyat ha, serta peraturan dalam negeri. Undang-undang okay, bagi diri kerajaan Terengganu yang telah digubal pada 2 November 1911. Okay, digubal oleh Sultan Zainal Abidin III yang dinamakan Undang-Undang Bagi Diri Kerajaan Terengganu atau nama lainnya itu kan Al-Muluk di Ta'adil Al-Suluh. Okay, apakah kandungan yang terdapat dalam Undang-Undang Bagi Diri Kerajaan Terengganu? Okay, di dalamnya mengandungi 53 fasal yang merupakan Undang-Undang Bertulis yang pertama di Terengganu. Okay, antara kandungan penting Termasuklah kerajaan Terengganu merupakan kerajaan Melayu Islam. Melayuwiyah Islamiyah. Islam merupakan asas perundangan negeri. Sultan Terengganu tidak boleh menyerahkan negeri Terengganu kepada mana-mana kuasa asing. Sultan Terengganu yang menyerahkan negeri Terengganu kepada kuasa asing hendaklah turun dari tahta. Nah, ini yang berlaku kepada Sultan. Sultan apa tadi di Terengganu? Sultan. Masa Sultan Zainal Abidin III, baginda hanya menerima wakil British. Okey, Namun apabila Sultan Muhammad II jadi naik tahta, baginda telah di dipaksa, didesak untuk menerima penasihat British dan akhirnya baginda telah diturunkan tahta. Nah, inilah yang ada dalam kandungan undang-undang bagi diri kerajaan Terengganu. Iaitu Sultan Terengganu yang menyerahkan negeri Terengganu kepada kuasa asing Hendaklah turun dari tahta. Menteri besar mestilah beragama Islam dan merupakan rakyat Terengganu. Dan yang terakhir, ahli masyarakat negeri boleh terdiri daripada orang bukan beragama Islam, tetapi mestilah rakyat Terengganu. Ya, apakah kepentingan undang-undang bagi diri Kerajaan Terengganu? Yang pertama merupakan satu langkah untuk memantapkan pentadbiran dan memelihara kedaulatan negeri. Kemudian penggubalan undang-undang tersebut juga berhubung rapat dengan usaha Sultan untuk mengukuhkan perpaduan dalam kalangan raja, pembesar dan juga rakyat jelata. Okay, jadi itu undang-undang uh, yang digubal sebagai salah satu langkah untuk menangani cabaran Barat uh, antara tindakan yang dilakukan oleh Raja Melayu uh, iaitu uh, di Johor dan juga di Terengganu. Undang-undang tubuh kerajaan Johor, undang-undang bagi diri kerajaan Terengganu. Kemudian yang seterusnya ialah tindakan Raja Melayu dengan cara menerajui pemodenan negeri. Okay, menerajui ataupun uh, mengetuai pemodenan negeri. Okay, yang pertama kita tengok di Johor. Apakah pemodenan yang dilakukan oleh Sultan Johor jadi tujuan pemodonan ini adalah untuk menutup uh, ruang bagi campur tangan oleh British. Uh, jadi dilakukan pemodonan negeri oleh negeri-negeri tertentu. Lah. Okay, yang pertama di Johor, pemodonan di Johor dilakukan oleh Sultan Abu Bakar bersama-sama pembesar. Majlis Jemaah Menteri. Okay. Di Istana Johor pada tahun 1895. Okay. Sultan Abu Bakar dengan kerjasama Majlis Jemaah Menteri yang cekap dan tak setia meneruskan pemodenan pentadbiran yang dipelopori oleh Temenggong Daing Ibrahim Antara pemodenan yang dibuat adalah dalam aspek pentadbiran, keuangan, undang-undang, pelajaran, kesihatan, tanah dan juga polis dan tentera. Okay. Ini aspek-aspek pemodenan yang berlaku dalam kerajaan negeri Johor. Dengan kerjasama pembesar yang berwibawa seperti Datuk Jaafar bin Muhammad, Datuk Abdul Rahman bin Andak. Kalau ingat, apa? ada satu tempat tinggal yang namanya Taip Andak. Taip Andak, yang ada Felda Taip Andak. Tu. Ini okay, Abdul Rahman bin Andak. kemudian Datuk Muhammad Saleh bin Perang dan Datuk Muhammad Ibrahim bin Munshi Abdullah. Okay, ini semua pembesar yang berwibawa di Johor telah berjaya menubuhkan pelbagai jabatan. Okay, tujuannya untuk mengurus pembangunan rakyat dan juga negeri. Okey, jabatan-jabatan tersebut berperanan menguruskan pembangunan rakyat dan negeri, pengurusan jabatan yang cekap dan berkesan sehingga pihak British tidak mempunyai ruang untuk campur tangan. Okey, jadi itu pemodenan yang berlaku di Johor hasil kerjasama antara Sultan Abu Bakar dengan pembesar yang berwibawa Pada abad ke-19, Johor berjaya menjadi negeri yang moden berbanding dengan negeri Melayu yang lain. Sultan Abu Bakar pula digelar sebagai bapa pemodenan Johor. Okey, majlis bukan majlis, Masjid Sultan Abu Bakar mula dibina pada tahun 1893, gambar rajah yang bawah tu. Okay, ha, ni kalau awak ada peluang bolehlah pergi. Dan yang sebelah kanan itu ialah istana besar yang mula dibina oleh Sultan Abu Bakar pada tahun 1866 sebagai kediaman diraja dan pusat pentadbiran. Kini istana besar tersebut dibuka kepada orang ramai dijadikan sebagai muzium di Raja. Okey, kemudian pemodenan yang berlaku di Kedah. Okey. Semasa pentadbiran Sultan Abdul Hamid Halim Shah 1882 sehingga 1943. Okey, Sultan Abdul Hamid digelar sebagai bapa kedah moden. Ini disebabkan kedah melalui arus pembangunan dan pemodenan semasa pemerintahan Sultan Abdul Hamid Halim Shah. Ini pembesar negeri yang berkebolehan membantu baginda dalam menjayakan pembangunan negeri. Ya, antaranya Tunku Abdul Aziz, Tunku Mahmud, Tunku Ibrahim dan Wan Muhammad Saman. Okay, ini pembesar negeri yang membantu Sultan Abdul Hamid Halim Shah untuk pembangunan negeri. Pada akhir abad ke-19, pelbagai jabatan telah diwujudkan. Okay. Seperti Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Tanah dan Ukur, Jabatan Audit, Pejabat Besar Pos dan Telekom, Mahkamah Keadilan dan Pasukan Polis Kedah. Ini hmm, antara jabatan yang diwujudkan pada akhir abad ke-19. Sistem politik Kedah yang tersusun dapat dikembalikan, dikembangkan sebelum campur tangan British okay, kerana mempunyai pegawai yang berpengalaman dan memainkan peranan yang berkesan dalam sistem pentadbiran. Okay, jadi sebelah kanan tu adalah gambaran pemandangan Pekan Melayu Alosta pada tahun 1905. Kemudian, uh, okay, tadi pemodenan Johor, pemodenan Kedah. Yang ketiga, pemodenan Terengganu. Sejak tahun 1912, Sultan Zainal Abidin III bersama yang dipertuan muda Tengku Muhammad telah menubuhkan jemaah mesyuarat kerajaan dan jemaah menteri supaya untuk melakukan pembaharuan dan pemodenan dalam bidang pentadbiran. Ini juga telah membawa kepada penubuhan jabatan-jabatan kerajaan seperti Pejabat Setiausaha Kerajaan, pejabat perbendaharaan, pejabat pesuruhjaya keadilan, pejabat agama dan pelajaran, pejabat kerja raya, pejabat pesuruhjaya hutan. Okey, jadi semasa pemerintahan Sultan Zainal Abidin III. Okey, jadi ini adalah merupakan langkah usaha untuk menutup ruang penglibatan British dalam pentadbiran Terengganu. Ha, sebelah kanan tu adalah pejabat daerah dan tanah di Terengganu pada awal abad ke-20. Okey, so itu adalah tiga negeri yang mengambil langkah melakukan pemodenan. Okey, tindakan pemodenan untuk pembaharuan negeri diketuai oleh raja-raja Melayu negeri tersebut. Okey, maka tamat tajuk 8.2. Sekarang dah pukul 9.22. Okey. Tak sempat nak masuk 8.3 hari ini. Jadi 8.3 kita sambung minggu depan. Uh, hari Kamis. Hari Kamis. Sebab hari Rabu saya akan uh, bagi soalan untuk 8.2. Okey. Jiang dan Xiaofang, Solomon, Mok Yuhui, Kaisara, Adam Rizwan, Tin Sheng, Sharvin, Hazik, Liu Fe'an Muhammad Nur Sharaf, Aliuddin Syahmi, Gary Ho, Pei Zi, Edina Izzati, Shakti, Li Wei Cheng, Rema Ain Terence, Isma Danish, Adi Akta, Trishan Kumar, Mega Warni, Raiha, Liu Zeki, Sofia, Li Pinle, Tamil Mati, Q Yong Kwan, Vijay Ganapati, Su Ki Yuan, Ajunta. Okay, pastikan awak dah isi kehadiran. Saya ulang semula, pastikan awak telah mengisi kehadiran. nanti hmm, ada masih ada juga yang cakap cikgu nama saya tak ada dalam senarai. Saya pelik lah. Orangnya ada dalam kelas tapi tak dengar apa yang saya cakap. Okey, pastikan nama telah diisi dalam kehadiran. Okey, jadi itu saja daripada saya hari ini. Terima kasih dan tanya yang hadir. Kita jumpa lagi minggu depan hari Rabu untuk latihan soalan latihan eh di video. Okey, jadi saya tamatkan di sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bye bye. Sama-sama. Yeah. Mm -hmm.